Mbak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Migimik Tantuan Rompan. Rupanya Tantuan, lama saya menunggu CJ penghargaan ini. Saya hampir-hampir lupa. Bila saya kemas-kemas bilik saya, Tantuan, saya terjumpa sebenarnya. Saya telah lama sangat pada tahun 2013 Disember. Saya telah mengambil peperiksaan pada examination officer di Institute Hong Kong. Hong Kong Institute. Saya menerima Diploma Executive Management Leadership Practice. Ini adalah keputusan pemeriksaan saya, iaitu Strategic Management, Competitive Strategy, Leadership Managing Organizing Change, Corporate Governance, Accountability dan Operation and Supply pada tahun 2013. Diploma Executive Management Leadership Practice. Itu satu. Satu lagi saya dapat anugerah, saya mengambil pemeriksaan Praxer juga, dan kali ini tuan-tuan ini dia. Saya bacakan anda, tuan-tuan. Ya. Hong Kong Institute of Chief Executive Harun bin Tahir ini nama saya sebenar, iaitu Postgraduate Diploma Management Leadership and Practice daripada Hong Kong. Itulah pencapaian saya selama ini dalam bidang networking, ilmu, walaupun saya seorang penghibur tetapi saya mencari ilmu jarak jauh secara online dan sebagainya. Satu pencapaian syukur saya bangga, tuan-tuan, tapi saya tak pernah cerita dengan orang. Hari ini saya dedahkan, tuan-tuan. Ini sijil ori saya terima, iaitu sebagai, this is announcing the board of directors of the SEABI University to Helmi Harun bin Tahir, honorary doctorate in business administration by the board of directors of SEABI University. Alhamdulillah. Tuan-tuan, jadi dalam bidang networking ini, siapa anda, penyanyi ke, pelakon, orang biasa, ilmu adalah penentunya. Dan saya akan kongsikan ilmu ini kepada anda. Saya akan sharekan ilmu ini. Datanglah nanti beramai-ramai di training saya, center saya di Taman Sri Rampai. Anda yang ingin bersama saya serta IAK Gabong serta IVR International, saya akan bimbing anda in networking. Assalamualaikum.